Kerajaan tiada halangan mewujudkan Suruhanjaya Siasatan Diraja untuk membawa perubahan kepada pejabat peguam negara, kata Menteri di Jabatan Perdana Menteri Taki Yudin Hassan. Katanya kerajaan persekutuan sentiasa terbuka dan bersedia mengambil langkah-langkah bagi memelihara integriti serta kepercayaan awam terhadap badan perundangan termasuk Jabatan Peguam Negara dan seumpamanya. Terdahulu, Timbalan Speaker Dewan Rakyat Azalina Osman Said menyeru kerajaan menubuhkan RCI untuk membawa perubahan memandangkan timbul defisit kepercayaan rakyat terhadap badan itu. Katanya jika tidak diselesaikan, defisit kepercayaan itu secara tidak langsung akan menyumbang kepada kebuntuan politik dan menghalang usaha kerajaan membina semula keyakinan rakyat terhadap institusi penting. Taki Yudin berkata buat masa ini kerajaan sudah memulakan perancangan ke arah memisahkan fungsi peguam negara dan pendakwa raya. Taki Yudin menambah ia bagi menjamin aspek keadilan dan memenuhi prinsip keluhuran undang-undang serta dalam masa sama mengelakkan berlaku percanggahan kepentingan.